Assalamualaikum. So we got Walker untuk Nara. So baru je sampai and nak unboxing. Install semua. So, roda. Dia punya stopper. So dah settle install dia punya roda. Next ni. So boleh masukkan bateri. This one dekat sini dia ada this. So lanjut install je, masuk je. Okay. Oh, done. Dah siap dah. So dah ada spot. Yes, untuk install benda ni susah sikit. Okay, so dah siap. Cuma tak pasang stopper je. I tak tahu macam mana pasang stopper. I akan check later how to put stopper. So sekarang ni kita tinggikan. Okay, macam tu. Hey, are you happy? Are you happy? You like it?